Berikan satu perkara yang Ahdiat dan Remy pernah tipu orang. Abang dulu, masa anak kecil akan tipu dia. Ya, abang masih suka tipu. So, diorang percaya gila. Diorang macam, wah, papa buat apa. Cakap lagi, cuba main tu. Papa yang tetap lah. And dia really percaya. Abang lah paling hebat ni. Dia percaya sangat. Dia tanya lah. Aku dah besar ni. Maknanya penipuan tu lama dah. Lama sangat dia tempoh penipu. Masa tu diorang umur berapa? Budak dalam 4 tahun macam tu. Sekarang? Besar dah. Letters macam tak saya tipu orang. Saya rasa ada satu lapang tu. 7-11 ni lah. Betul ni betul. Saya dah terfikir tadi, okay, kita nak pergi kat swimming class. InsyaAllah. So ada saya singgah 7-11. Sebab dah hantu lepas swimming kan. Masa abang tu dia tegur saya, Aaron Aziz dia cakap dengan saya kan. Saya terus jadi macam, okey je lah. Macam mana? Okey ke? Saya pun dia je. Warna semua tak ada. Mana saya, Fizoma. Yang best ni saya layan je dia bang. Ya saya Fizoma. Satu perkara yang Abah Hadiat dan Remy paling tak suka bila orang buat. Tak makan bising kot. Bunyi cucap. Saya memang rasa benda tu memang dah ada di-train daripada kecil kan. Kalau orang makan cakap, makan bunyi tu memang rasa macam boleh tak slow sikit. Dia pun makan juga, berapa seorang dia makan ni, berapa seorang dia selera. Kalau paling nyampah saja bila orang tak jawab. And then bila dia beritahu tu tak perasan. Because sekarang kan kau lah ada penuh habis sekolah. Kan? Betul. Kali tak jawab kau tu. Rasa macam tu, gila. Abang sebenarnya yang dah lama sangat nak berehat. Dan actually abang dah berehat masa 2012 LGFA. Itu adalah skrip terakhir yang abang hasilkan. Lepas abang dah banyak tolak dah. Ramai-ramai ke apa-apa. Sebab abang rasa yang paling kejar sangat lepas 30 tahun abang nak tulis ni tanpa henti. Nak berehat. Itu perancangan masa depan lah. Saya nak menyambung dia punya legasi. Menulis. Tengah time saya nak berehat daripada dunia lakonan sebab macam-macam karakter saya dah buat dan lepas itu tiba saya rasa macam saya ada punya imaginasi tersendiri terhadap sesuatu cerita kan. Jadi bila saya nak meluahkan, nak menceritakan melalui skrip, kadang-kadang bila saya nak sampaikan dalam naskah filem ataupun drama, saya rasa cerita saya tu panjang. Jadi saya rasa adalah lebih baik kalau saya cubalah, ini perancangan dia kan, saya cuba untuk ke arah penulisan. Okey, perancangan. Jadi atau tidak, insyaAllah. InsyaAllah. Pilot Cafe 2 kot. Lepas Pilot Cafe 2. Jangan lupa saksikan filem Pilot Cafe, arahan Usman Ali. Dia adaptasikan daripada novel hebat, Abang Ahdiat Akasha. Yang masih lagi ditayangkan di Pawagam bermula daripada 30 April lah itu. So kalau anda tak pergi tengok pada sekarang, nanti kalau filem sudah habis Pawagam banyak juga yang pergi. Kalau filem ini anda datang ramai-ramai, orang suka, banyak duit, box office, yang nombor 2, tengok saya. Ya, betul.